Dia mau lari. Start. Selamat datang ke UMRacing channel. Hari ini saya casting di laut ya. Ya, fish on. Oke, strike. Ya, fish on. Strike dia, Bang. Let's go UL. Ikan saya dapat pakai UL. Datang ke UMRacing channel, kita tes sini ya. Kot-kot ada juga sini. Yang kata ada. Tadi itu pun parit pun ada. Kan. Sedap geng tadi. Ada. Haruan kejar. Ada Haruan kejar ya. Oke. Oke, strike. Dia mau lari. Strike. Strike ah? Tadi tu. Perfect. Alah, macam kena mata dia pula. Aduh, kasihan. Up. Jom. Okey. Kita ambil sekejap. Okey. Tidak mengambil begitu lama masa. Okey. Kita naikkan juga. Kita naikkan ni. Saiz okeylah. Okey, hampir kena mata je nasib. Okey. Kita keluarkan. Okey, dia gunakan SP ya. SP hijau juga. Mantap. Sini tiada anjing. Okey, kita keluarkan. Okey, SPS mantap. Dan kita release dia. Kita release dia. Dalam dia sini. Okey, jom. Masih. Kita try lagi. Kita try sebelah situ jap. Jom. Mantap. Kita teruskan lagi. Dari sini.
Stuck lagi. Stuck lagi. Alah. Terlepas. Kecil. Kecil ya. Kecil. Mantap. Hari ini saya tidak bawa ikan lah. Saya catch and release. Last cast ini kita gerak, kita balik. Yes, SP yang padu. Okay, SPS memang tidak tolak dalih yo. Memang kau kena. Okay, jom. Mantap. Share, like, subscribe dan share. Kita dapat satu ekor sini. Mantap. Tidak mengambil begitu lama masa. Okay, kita naikkan juga. Kita naikkan ni. Size pakai lah. Okay, hampir kena mata jangan asin. Okay, kita keluarkan. Okay, dia gunakan SP ya. SP hijau juga. Mantap. Si tiada anjing. Okay, kita keluarkan. Okay, SPS mantap. Aduh. Dan kita jom kita release dia. Kita release dia. Dalam dia sini. Okay, jom. Masih. Kita try lagi. Kita try sebelah situ jom. Jom. Mantap.